Kawan-kawan, saya nak tunjukkan tanah liat yang hebat. Bahan-bahannya ialah, pertama, minyak. Kedua, satu cawan air. Ketiga, pewarna. Tak kisah nak guna pewarna apa dah. Keempat, tepung. Dan barang paling penting, tepung dan garam. Okay, tengok contoh saya buat. Memang berbau. Okay. Tanah liat. Okay, kamu campur ke semua bahan tu. Campur je terus semua. Sok ni tu. Kamu kawan. Okay, saya nak buat satu saya ni. Kawan. Kau sampai dia jadi macam ni. Macam ni dah sama, dah bertentuk tu. Gaul. Tapi jangan gaul guna sudu. Tak tahu. Macam ni. Ni. Tak. Gaul macam ni. Macam tu. Okay, terima kasih daripada Cempedak Chef. Like, comment, like. Like, comment, and subscribe.